Berita selanjutnya, kita ikuti laporan cuaca seluruh negara bersama Pegawai Met Malaysia, Muhammad Nafizi, Mat Napiah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Baiklah, luruan angin monsun daripada timur laut didapati masih lagi berlaku pada ketika ini dan ianya sedikit banyak telah menjejaskan khususnya kawasan perairan di sekitar Laut China Selatan ini dengan kelajuan angin di sekitar kawasan terbabit yang boleh mencecah sehingga 50 km/jam dan ketinggian ombak yang boleh mencapai sehingga 4.5 meter. Oleh itu, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan laut bergelora di sekitar kawasan-kawasan terbabit melibatkan kategori ketiga untuk kawasan perairan dan perkapalan yang berwarna merah, kategori kedua untuk kawasan yang berwarna jingga dan kategori pertama bagi kawasan perairan dan perkapalan yang berwarna kuning. Keadaan ini adalah berbahaya untuk sebarang aktiviti perkapalan, perikanan, bot-bot kecil serta aktiviti sukan dan rekreasi laut yang lain. Luruan angin daripada timur laut tersebut juga dilihat turut membawa bersama kadar kelembapan yang tinggi di sekitar rantau negara dan imej gemar radar pada ketika ini menunjukkan cuaca hujan lebat dan ribut petir yang berlaku di hampir kesemua negeri di sekitar Semenanjung kecuali di sekitar pedalaman Kedah. Dan cuaca ribut petir untuk kebanyakan kawasan ini dijangka mampu untuk berterusan sehinggalah ke tengah malam nanti. Selain itu, hujan lebat juga masih lagi berterusan pada hari ini untuk kawasan di sekitar selatan Terengganu, beberapa daerah di sekitar selatan Pahang dan juga di kebanyakan daerah di negeri Johor. Oleh itu, Met Malaysia juga masih lagi mengekalkan amaran hujan berterusan, kategori buruk untuk kawasan yang bertanda jingga dan kategori waspada untuk kawasan yang bertanda kuning. Amaran ini berkuat kuasa sehingga esok 4 Mac dan hujan lebat dijangka masih lagi mampu untuk berterusan sepanjang tempoh amaran. Oleh itu, orang ramai di sekitar kawasan-kawasan terbabit khususnya bagi mereka yang berada di kawasan berkedudukan rendah dan juga di kawasan yang kerap banjir dinasihatkan supaya berwaspadalah dengan keadaan cuaca sepanjang tempoh tersebut. Seterusnya, kita lihat pula tinjauan cuaca untuk negeri Sabah dan Sarawak. Bagi negeri Sabah, cuaca hujan renyai kini hanya berlaku di beberapa bahagian iaitu di sekitar Kudat, Pantai Barat dan pedalaman negeri berkenaan yang dijangka akan beransur reda dalam tempoh 1 hingga 2 jam daripada sekarang. Namun begitu, untuk negeri Sarawak, hujan lebat dan ribut petir juga dilihat berlaku di kebanyakan bahagian sebelah pedalaman dan juga barat negeri berkenaan sejak awal petang tadi. Dan cuaca ribut petir untuk kawasan-kawasan di sekitar pedalaman Sarawak ini dijangka akan beransur reda menjelang awal malam. Namun begitu, cuaca hujan lebat dan ribut petir yang berlaku di sekitar barat Sarawak ini berpotensi untuk berterusan. Oleh itu, Met Malaysia juga masih lagi mengekalkan amaran hujan berterusan, kategori waspada untuk bahagian-bahagian di sebelah barat Sarawak ini juga sehingga esok 4 Mac 2023. Sekian dahulu info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita lihat tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.